jom. Eh, dia ambil bola abang tu kat sana bola. Banyak baju jatuh. Okey, inilah dia korang, rumput-rumput ni yang saya nak bersihkan. Saya tak tahulah boleh ke tak sebab saya ada pisau ni sahaja. Pisau yang untuk pangkas rumput tu saya tak tahulah suami saya letak mana. Dah cuba cari dalam store tapi tak jumpa. Okeylah korang, jom kita start. Chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me for who I can't go. Ada tak? Ha? Ni, abang dia tolong saya cari. Tak ada nak? Ada barang barang missing. Cuba kita try pakai ni, boleh ke tak? Boleh. Okey ni. Saya nak try pakai ni lah korang. Kategori gaji. Okey ke tak? Okey, jom. Dapat duit 100. Ni duit apa ni? Duit Indonesia 100 rupiah. Okay, korang.
bahagian sini alhamdulillah okey, dah sedikit bersih. Untuk bahagian belakang ni saya takutlah nak buat sebab kat bahagian ni tau, dia macam lubang ah, macam curam. So saya takut. Ha ni korang nampak tak? Dalam eh. Ha tu banyak akar-akar, takut saya nanti ada ular pula. Okey, untuk eh, sini okeylah. Ha. Dah tak macam tadi dah. Eh. Ha. Ha, lepas tu ni ni kan ada ni pokok serai, pokok serai ni, pokok serai. Jadi semua pokok serai ni saya nak tanam ke atas ni. Saya nak satu barisan ni pokok serai je semua. Hari tu masa mak saya datang, dia pergi tanam pokok serai merata-rata kat bahagian bawah ni. So saya tak nak macam tu, saya nak satu barisan saja kat bahagian ni. So saya nak pindahkan semula lah. Hari tu saya dah buat dah kat sini semua pokok serai. Tapi hari tu mak saya datang, dia pergi dia cabut balik, lepas tu dia pergi tanam satu-satu. Dia pergi tanam satu-satu macam ni. Tak boleh. Dia berdosa pula kalau kita tegur-tegur. So sekarang saya nak pindahkan balik. Aduh, ni dia korang. Okey lah, jom kita start. Tapi sebelum tu saya nak sapu-sapu dulu lah. Ni bahagian ni. Ni saya nak sapu-sapu dulu sikit. When there's no hope hiding, no chance concealing, what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Dibandingkan sebelum ni, rumput tu dah tinggi setinggi manusia. Ni sebenarnya kalau boleh je ni saya buat, tapi itulah takut takut ada ular. Tu korang nampak kan tadi dia agak curam ke bawah dan dia punya akar-akar rumput tu banyak. So saya takut macam seram pula nak buat. So tu tunggu suami saya je lah. Dan agak susah jugalah tadi masa potong rumput tu sebab tak ada parang panjang tu. Sebenarnya ada je untuk potong rumput ni, tapi tak tahulah suami saya letak mana. So tadi saya nak guna pakai ni pisau ni. Pisau dapur. Tapi tak tajam. So abang tolong carikan dalam store. Jumpa gergaji. So saya pakai gergaji lah. Alhamdulillah lah. Dah okey lah sikit pun. Ni saya tunjuk lah kat korang kan. Ni okey lah. Tadi rumput ni lagi tinggi daripada store ni. So tinggal bahagian sana tu je. Tapi itulah, tunggu suami saya je yang buat. Takut saya seram tengok akar-akar daun yang menjala tu. Dan cuaca pagi ini dia tak hujan dan juga tak cerah. Mendung-mendung manja macam tu korang. Tapi angin kuat. Ni korang boleh nampak daun-daun kat belakang saya ni. Ni tudung macam nak terbang-terbang dah. Dia mendung-mendung manja, tak hujan, tak cerah. Macam ni pun dah cukup lah kain kena angin.
di depan saya ni semua baju yang sedap. Jadi korang, itulah dia aktiviti kami hari ini berdua dengan abang. Kalau kakak dengan baby biasalah dalam rumah. Anak anak dara kan kena dalam rumah. Duduk dalam rumah je kerja dia. So sekian dululah video kami untuk hari ini. Semoga bermanfaat dan kawan-kawan semua suka. Thank you for watching and jumpa lagi di next video. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang duduk lah, tak nampak muka. Abang duduk tak nampak muka.